Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa talqir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasalata masik kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ujillah wa kurbihi wa sahabihi al-hadrati sayyidina syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah wasallam khususan ila ruhil imam al-habisari min Allah bin munasyatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amatina wa amatikum wa amatil muslimin ammah ومن عمر هذا المكان سابقا ولهكا ومن تصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Insyaallah kita sambung kembali perkongsian surah Nabawiyah perjalanan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita sampai pada muka surat 98 insyaallah. Mengenai terhentinya wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sebelum ini sudah kita kongsikan Nabi menerima wahyu pertama di Gua Hira selepas beberapa tahun sebelumnya Nabi suka menyendiri di Gua Hira. Sehinggalah turun malaikat Jibril alaihissalam menyampaikan wahyu dalam bentuk atau dalam rupa aslinya, dan perkara tersebut membuat Nabi terkejut, dan juga merasa takut Rasulullah ke atas dirinya, sehinggalah beliau pun balik ke rumah mengadu kepada Siti Khadijah, dan Siti Khadijah menenangkan baginda Nabi Muhammad SAW dan menanyakan hal tersebut kepada sepupunya Waraqah bin Naufal mengenai apa yang telah berlaku kepada suaminya Siti Khadijah. Sehinggalah Waraqah bin Naufal mendengar cerita dari Khadijah, satu riwayat, atau mendengar terus cerita daripada Rasulullah SAW. Waraqah boleh memastikan bahawasanya yang datang kepada Rasulullah adalah Al-Quddus, yakni Malaikat Jibril, sebagaimana Malaikat Jibril juga pernah turun kepada Nabi Musa AS. Baik. Kemudian Allah SWT akhirnya menghentikan beberapa masa wahyu tersebut untuk menenangkan diri baginda. Tapi baginda dah seronok mendengar bahawasanya baginda adalah seorang rasul, sebab baginda pun menunggu. Mengenai tempoh atau masa berhentinya tersebut ada khilaf beberapa ulama. InsyaAllah kita akan baca ni. Wahyu terhenti. Tempoh terhentinya wahyu adalah sebagaimana yang diriwayatkan oleh Ibn Sa'ad daripada Ibn Abbas yang menggambarkan bahawa ia memakan memasa beberapa hari. Dikatakan 15 hari. Dalam kitab tafsir Halabiyah atau kitab sirah yang lain, bukan setakat beberapa hari, tapi 3 tahun. Lama. Ada yang mengatakan 2 tahun setengah. Banyaklah perbezaan di sana. Ada yang mengatakan 2 tahun, ada yang mengatakan setengah bulan saja, ada yang mengatakan 3 bulan berhentinya wahyu tersebut. Adapun tempoh yang sering dikatakan mengambil masa 3 tahun atau 2 tahun setengah adalah tidak sahih sama sekali. Di sini dikatakan tak sahih, mengikut pendapat inilah. Itu dah biasa para ulama seperti itu. Kalau kita baca fikah saja, kalau kita baca karangan contoh Syekh Imam Bajuri, kemudian kita baca daripada Syekh Imam Bajuri lebih condong kepada Imam Romli. Kalau kita baca kepada Tuhfah apa semua, itu akan tidak sahihkan pendapat yang lain. Itu dah biasalah pendapat macam itu. Dan itu tak ada masalah sebetulnya. Sebab masing-masing ada dalil. Yang masalah tu bila tak ada dalil. Mereka berdasarkan dalil-dalil sunnah Nabi atau Al-Quran. Baik. Namun di sini bukan tempatnya untuk berbincang mengenai hal ini, yakni mengenai perbezaan antara 2 tahun, 2 tahun setengah, berapa hari, berapa bulan.
Semasa tempoh terhentinya wahyu, Rasulullah SAW berada dalam keadaan keresahan, yakni resah sebab betul ke macam tu. Mula-mula kan dah yakin itu adalah Jibril. Lala sekali tak turun wahyu. Tak ada pula wahyu turun. Dan akhirnya kan ada kerisauan di sana. Dan duka cita serta diselubungi kebingungan. Dan juga Nabi sedih serta bingunglah Rasulullah. Al-Bukhari meriwayatkan dalam kitab At-Tabir seperti berikut, dan terhentilah wahyu, ini riwayat Imam Bukhari ini. Dan terhentilah wahyu dalam satu tempoh, dalam satu masa ini Nabi SAW sangat berduka cita sehingga berkali-kali baginda cuba mencampakkan dirinya dari puncak bukit yang tinggi. Mencampakkan dirinya betul ke? Bingung Nabi merasa. Tapi kalau kita sebut apa mencampakkan diri? Bunuh diri kan? Bunuh diri kan dosa besar. Tapi Nabi tak sampai buat. Nabi tak sampai buat mencampakkan diri ini. Dosa besar itu di zaman yakni untuk umat Rasulullah SAW. Untuk Bani Israel sendiri, bila mereka syariat sebelum Rasulullah, bagi mereka yang nak taubat, salah satu cara taubat adalah bunuh diri. Adalah bunuh diri. Maka Nabi Musa memerintahkan sebagian umatnya yang berbuat dosa untuk bertobat kepada Allah dan bunuh diri. Jadi cara taubatnya adalah bunuh diri. Maknanya bunuh diri ini baik atau tak baik? Jangan disyariat sekarang. Kalau sekarang confirm tak baik kan. Kalau sekarang kita bunuh diri, bukan kita. Ada orang bunuh diri dikarenakan dia dia tak yakin. Banyak faktor orang bunuh diri tadi. Ada kelakannya dia lemah ke atas, lemah keyakinan Allah tak akanlah bagi saya rezeki, kemudian dia bunuh diri. Tak akanlah saya dapat rezeki. Ini boleh kafir nantinya. Sebab kenapa? Dia putus asa atau dia tak yakin kepada Allah, tidak yakin kepada kekuatan atau kekuasaan Allah SWT. Ada kalanya putus asa tadi. Putus asa dahlah saya tak ini. Alhasil macam-macam sudah. Susahlah nak sembuh karena kadang orang sakit. Kadang susahlah nak dapat kerja ni. Dah butang banyak sangat, dibunuh diri macam tu. Ada kalanya tu. Oleh itu para ulama kita, orang bunuh diri ni tak 100% kafir. Walaupun ada hadisnya. Yang kafir itu sekiranya dia menafikan kekuasaan Allah. Dahlah Allah pun tak akan mampu tolong saya. Akhirnya dia bunuh diri. Itu memang tak boleh lah macam tu kan. Memang kafir. Ini untuk syariat kita. Adapun syariat sebelumnya, memang satu taubat, bentuk taubat. Orang taubat terpuji. Maknanya bunuh diri itu adalah terpuji. Cara taubatnya. Alhamdulillah tidak jadikan syariat kepada kita. Sebab itulah Nabi ini rahmatan lil alamin. Alhasil memang dalam Imam Bukhari, dalam surah lain saya tengok pun sama juga. Ini Nabi ini resah, Nabi ini rasa duka cita apa semua, Nabi naik ke bukit dan ada keinginan untuk mencampakkan diri. Ketika Rasulullah ingin mencampakkan diri dari bukit yang tinggi ini, maka Jibril menjelma kepadanya dan berkata, "Wahai Muhammad, sesungguhnya engkaulah Rasulullah yang sebenar." Lalu tenanglah kegelisahan baginda dan jiwanya tenteram semula. Ketika Jibril datang balik, tak membawa wahyu. Hanya memberitahu bahasanya Muhammad engkau adalah Rasulullah. Rasul Allah, utusan Allah. Akhirnya Nabi tenang. Kemudian baginda pun pulang. Namun apabila masih berpanjangan tempoh terhentinya wahyu itu, baginda melakukan lagi seperti yang telah dilakukan. Yakni naik bukit lagi, nak bunuh diri lagi. Agak-agak rasa tenang, menjadi gelisah balik itu memerlukan beberapa masa. Kita nak tengok berapa lama berhentinya wahyu tadi. Kan Nabi gelisah sebab wahyu terhenti. Jibril datang. Ini gelisah Nabi, susah Nabi, sedih Rasulullah. Akhirnya kan naik bukit. Naik bukit nak jatuhkan diri. Kemudian Jibril datang. Berkata, engkau adalah Rasulullah, tenang. Okey, daripada ketenangan sampai gelisah balik, berapa hari normal? Seminggu kita masih tenang tak? Masih istilahnya kalau ada orang macam ni, kalau kita bayangkan ni, bukan seperti Anbiya. Anbiya ni pangkat di sisi Allah. Ada orang sakit lama.
Jadi dia putus asa, oh mungkin aku dah dibuang kerja oleh bos aku. Tapi dapat utusan daripada bos dia, email ke apa, dia kan bos tak akan buang kerja awak masih bekerja. Tapi dia tak sembuh-sembuh sakitnya. Contohlah kalau orang sakit kan, dia tak sembuh-sembuh sakitnya. Yang ni dapat ketenangan tu, agak-agak berapa rasa tenang kan. Kemudian akan muncul, akan dapat email tadi, dapat utusan dari bos tadi, dapat satu company tadi, dia akan rasa tenang. Kemudian akan gelisah balik berapa hari agak-agak? 1 bulan, 2 bulan? 1 bulan tengok akun ada duit masuk lagi. Dapat gaji, maknanya dia bekerja. Istilahnya dapatlah apa, bukan dapat gaji confirm, dia tenang terus setiap bulan kan. Istilahnya dapat berita kemudian berapa bulan? Mungkin sebulan 2 bulan macam tu kan. Maknanya apa? Maknanya wahyu terhenti ni lama, bukan berapa hari. Kan ikutkan pendapat yang sini bin Sa'ad yang dinafikan bertahun tu, ikutkan di sini kan beberapa hari dia cakap. Ketenangan tu daripada tenang nak gelisah balik tu bukan hari tapi bulan bahkan. Betul tak? Jadi kita sebetulnya dia antara peperangan logik, peperangan akal sebetulnya. Okey, kalau kita katakan wahyu berhenti berapa tahun, lama sangat Ustaz, sampai berapa usia Rasulullah. Okey, kita terima pendapat itulah. Itu satu wacana atau satu dalil dia yang dia akan nafikan 2 tahun atau 3 tahun tadi. Okey, sekarang kita kembali kepada akal balik, logik. Rasulullah nak bunuh diri, ini riwayat Imam Bukhari. Akhirnya Jibril datang. Ketika Jibril datang, Rasulullah tenang. Ketika tenang, Rasulullah balik kembali sedih, duka cita. Itu berapa masa makannya? Yang ini perlu berapa masa? Kan lama juga, bukan berapa hari. Maknanya berapa hari pun tak sahih. Boleh kita katakan macam tu juga. Mengikut pendapat yang pendapat tahunan tadi. Boleh faham tak ini? Boleh kan? Akhirnya fitrah manusia. Kegelisahan, kedukacitaan. Tapi kita tak boleh hukumi Nabi nak buat dosa besar ya. Sebab kita nak katakan dosa besar, syariat bunuh diri ini berbeza antara selepas Nabi dapat syariatnya dan antara Nabi sebelum dapat syariat. Ini sebelum. Jadi ini sebelum. Kira kebaikan lah. Mungkin istilahnya saya dah banyak dosa. Nabi kan fikir macam tu. Mungkin dah saya beberapa hari ni buat kesalahan. Saya banyak dosa. So saya kena taubat. Istilahnya kena bunuh diri macam tu. Adapun syariat bunuh diri dosa besar. Memang dosa besar. Memang dosa besar syariat kita. Dan itu belum datang pada saat ini. Jadi kita tak boleh hukumi, oh Nabi saja nak bunuh diri, saya pun nak bunuh diri juga. Jangan, Jibril tak turun, mampus juga kita. Naik ke tingkat 12, 13 nak lompat, ya mati konyol istilahnya. Tahu mati konyol? Mati katak orang sini. Tapi alhasil bukan, iyalah bunuh diri satu poin yang ini kita perlu betul-betul ambil, bahwasanya belum syariat dosa besar lagi. Yang kedua ikut pendapat tadi, antara tenang dan kembali gelisah tu berapa masanya. Panjang juga masanya. Baik, itu yang masa gelisah lama ya Rasulullah, akhirnya datang Jibril, akhirnya gelisah balik. Itu makan masa. Kemudian apa? Baginda melakukan lagi seperti yang dilakukan. Yani apabila sampai ke puncak bukit, puncak gunung tadi, Jibril menjelma kepadanya sambil berkata seperti yang dikatakan itu. Kedua kali. Yani 2 kali Nabi macam tu. Sampai Nabi gelisah, sampai 3 kali dikatakan. Nak bunuh diri. Jadi berapa bulan, makan bulan juga. Makan bulan, bukan beberapa hari. Walaupun bulan pun hari juga Ustaz. 3 bulan tu ada 90 hari juga. Ya betul juga. Ya betul. Kalau gitu. Tahun pun ada beberapa hari kan. 1 tahun kan 360 hari. Tapi memang ibarah musannif sini selamat dia. Guna hari sebab tahun pun hari. Tapi tak semua hari itu tahun. 1 tahun minimum 360 hari. Tapi yang pasti 1 tahun adalah hari. Dan bulan juga hari. Jadi selamat dia. Ini kalau orang yang belajar istilahnya tata bahasa lah. Bahasa dalam, kan ini bahasa Arab. Aslinya kitab ini kan bahasa Arab. Ditulis dalam
versi Arab ini terjemahnya. Jadi memang kena ada tata bahasa supaya tidak disalahkan. Saya cakap apa bawa hari? 1 tahun kan 306 hari juga kan? Nah, betul lah. Dalam masa kalau setahun, maknanya 360 hari. Tapi kalau kita hari, mungkin setengah tahun. Nah, iya. Nah, betul. Safe lagi selamat guna hari. Nah, jadi dia selamat, guna ayat ni selamat. Itu dikatakan ilmu manteknya itu. Ilmu mantek, balaghahnya, tutunan bahasa ni kena atur macam ni. Ulama-ulama selalunya macam tu. Memang akan disalahkan daripada ibarahnya, penggunaan kata-katanya atau kalimatnya. Dan di situ mantik. Ada mantik. Baik. Alhasil semua betul lah, semua dalil. Hakikatnya Allah yang tahu kan berapa masa Nabi berarti. Dalam surah Ad-Duha tu yang Nabi akhirnya turun turun ketika berhentinya wahyu tu. Wadduha wal-lail. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Jadi Nabi itu tidak meninggalkanmu. Ya, ma wadda'aka rabbuka. Nah, Allah ini tidak meninggalkanmu wahai Muhammad. Nah, akhirnya turun wahyu nanti. Baik. Jibril membawa wahyu kedua. Syekh Ibn Hajar, Syekh Ibn Hajar al-Asqalani ini berkata, yang demikian itu yakni terhenti wahyu beberapa hari adalah bertujuan untuk menghilangkan kegerunan yang menimpa Rasulullah SAW, yakni rasa takut Rasulullah. Dan supaya timbul keinginan Rasulullah SAW agar perkara itu berulang kembali. Dan supaya ada rasa rindu Nabi, keinginan untuk supaya timbul kembali berjumpa dengan timbul yakni keinginan untuk bertemu Jibril alaihissalam. Baik. Untuk kalimat gerun dan kalimat takut, apa beza dia? Di sini kan ditulis kegerunan yang menimpa Rasulullah. Tidak ditulis ketakutan. Apa beza antara gerun dan takut? Kegerunan ini takut sebab benda yang baik kan? Istilahnya orang yang digeruni itu adalah orang baik. Itu gerun selalunya. Tapi kalau takut, ini ada kemungkinan yang ditakuti itu zalim. Betul ya? Macam tu ya? Istilahnya ada orang jumpa ulama. Adabnya, saya gerun kepada dia. Saya takut. Ke mana yang betul, yang elok? Ulama kan tak jahat kan? Ya, kalau jahat bukan ulama, gangster nama dia. Segan kan? Tak, ni antara gerun dan takut. Kalau gerun tu lebih takut. Tidak kepada orang yang digeruni. Sama lah tu. Maknanya, kalau macam Ustaz ceritakan, gerun tu, dia ada orang yang kita nak jumpa tu, ada sesuatu yang membuatkan kita macam pangkat ke, kuasa ke. Tak mesti baik lah. Walaupun orang jahat pun kadang kita gerun kepadanya. Macam tu. Maknanya kepada tidak maf'ul, kepada bedaan. Baik. Gerun itu istilahnya porsi dia, porsi ketakutan itu lebih. Macam tu ya. Itu yang digunakan memang dalam kalimat bahasanya. Jadi, sebab kita kan nak tahu macam mana diri Nabi, yakni keadaan Rasulullah. Jadi bukan setakat takut biasa maknanya. Bukan setakat takut biasa tapi lebih daripada itu. Yang luar biasa dimaknai gerun. Boleh juga, boleh jadi juga macam tu. Boleh juga. Sampai dia nak sampai dia menggigil kan. Iyalah porsi dia. Porsi maknanya ukuran dia, ukuran ketakutan tu atas normal. Setelah hilang kebimbangan, jadi hikmah kenapa berhenti? Ya ini hikmahnya. Untuk menghilangkan kegerunan, yakni rasa takut yang sangat. Yang kedua, supaya timbul keinginan Rasulullah agar perkara itu berulang kali. Supaya Rasulullah ni rindu nak jumpa Jibril lagi. Gerun tu hilang, untuk menghilangkan gerun, kemudian ada rasa kerinduan. Jadi makan masa. Alhasil Allah lebih mengetahuilah. Alamu bikulli syai'. Kenapa Allah berhenti lama sangat? Adakah Allah tinggal tak? Allah lebih tahu dengan segala sesuatu perkara ini.
Baik, setelah hilang kebimbangan dan ternyata kepada Rasulullah SAW perkara yang sebenar, dan Rasulullah SAW sendiri telah mengetahui dengan yakin bahawa baginda SAW telah diangkat menjadi Nabi Allah yang maha besar lagi maha tinggi, dan yang datang kepada Rasulullah itu adalah duta atau duta pembawa wahyu yang menyampaikan kepadanya berita dari langit. Apabila keinginan dan penantian Rasulullah SAW terhadap wahyu menjadi sebab keteguhan dan kesanggupannya menanggung kejadian itu jika ia berulang, maka setelah semua ini datanglah Jibril buat kali kedua. Ini datangnya kali kedua. Baik. Al-Bukhari meriwayatkan daripada Jabir bin Abdullah bahawa beliau mendengar Rasulullah SAW menceritakan mengenai tempoh terhentinya wahyu dengan sabda baginda SAW yang bermaksud, ketika aku sedang berjalan, aku mendengar suara dari langit. Aku pun mendongak pandangan ke langit. Tiba-tiba aku dapati Jibril yang pernah datang kepadaku di Gua Hira sedang duduk di atas kursi antara langit dan bumi. Antara langit dengan bumi. Jadi sangat besar ni. Lalu aku pun duduk berlutut sehingga rebah ke bumi. Kemudian aku datang kepada isteriku dan berkata, selimutkan aku. Zamilun. Yang selimutkan. Mereka pun menyelimutkan aku. Baik. Rasulullah ni berpeluh kan, tapi minta selimut. Kan? Orang kesejukan selalunya ada peluh ke tak ada peluh? Ada berpeluh, tapi buku tu cakap musim sejuk pun Nabi berpeluh. Iyalah, itulah dia. Nabi musim sejuk pun berpeluh. Istilahnya orang berpeluh itu kan selalunya panas. Tak ada. Ya kan, orang berpeluh kan selalunya apa? Panas. Tapi kenapa Nabi minta selimut pula? Maknanya kalau selimut kan orang sejuk, nampak bertentangan kan? Sebab kenapa? Sebab wahyu itu sejuk. Jadi ketika wahyu itu turun, jadi aura yang Jibril bawa atau wahyu itu, ketika masuk ke diri Rasulullah SAW, itu menolak semua hawa panas dalam diri baginda. Sehinggalah ketika wahyu itu turun kan sejuk kan, wahyu itu sejuk, tak panas tu neraka. Jadi ketika wahyu itu turun ke Nabi, jadi panas badan Rasulullah itu keluar. Ketika panas badan keluarlah peluh. Tapi yang dirasakan sejuk. Boleh faham tak? Boleh. Macam bayu laut dengan darat lah, bila malam bayu panas macam tu. Opposite. Iyalah pertukaran macam tu. Jadi Nabi rasa sejuk tapi panasnya itu keluar, oleh sebab itu kulit yang zahir ini mengeluarkan peluh. Tapi kita demam pun rasa sejuk tapi peluh kan. Betul. Tapi panas badan sampai peluh kalau demam badan tu panas tapi badan kita rasa sejuk, badan tu panas. Itu panas saja tak sampai berpeluh. Tapi kalau Nabi ni peluh tapi rasa sejuk. Sebab wahyu tu menolak apa yang jadi yang dalam yang panas tu keluar. Jadi otomatik yang namanya manusia yang terkeluar sebab panasnya. Kalau kita panas kan peluh. Keluarlah peluh tapi dalam tu sejuk. Itu yang Nabi minta selimut. Khadijah tak ada nak fikir-fikir, engkau ni istilahnya suamiku. Kau peluh tapi nak selimut, apa cerita ni? Tak ada macam tu. Minta selimut bagi jalan selimut, tak tanya macam-macam Sayyidina Khadijah kan. Baik, maka mereka menyelimutkan aku. Mereka pun menyelimutkan aku, maksudnya mereka ni Sayyidina Khadijah. Lalu Allah SWT menurunkan firman-Nya, ya ayyuhal muddassir, qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Ini ayat kali kedua ya. Sebelumnya adalah Iqra. Tapi ada khilaf lah. Ada mengatakan ini yang pertama, kedua yang Iqra. Khilaf antara ulama. Maksudnya apa? Wahai orang yang berselimut. Dasiruni, kalau kalimat ini dasiruni. Ada yang mengatakan turun tu surat Muzammil. Ya ayyuhal muzammil. Ini surah Mudassir. Wahai orang yang berselimut, yakni Nabi ini, bangunlah serta berilah peringatan dan amaran kepada manusia. Dan kepada Tuhanmu maka ucaplah dan ingatlah kebesaranmu, yakni takbirlah ke atas Tuhanmu. Dan pada pakaianmu maka hendaklah kamu bersihkan.
dan segala kejahatan maka hendaklah engkau jauhi. Ini perintah untuk Nabi menyampaikan. Maknanya jadi Rasul. Mula-mula tadi kan diangkat menjadi Nabi. Sekarang dilantik jadi Rasul. Jadi kali keduanya. Karena apa? Kerana tak semua Nabi adalah Rasul. Tapi semua Rasul pasti Nabi. Itu. Nabi dua-dua. Baik. Kemudian wahyu pun mulai turun berturut-turut. Kumpulan-kumpulan wahyu. Bahkan ada riwayat dalam Sirah Dahlaniyah ni, Zaini Dahlan, Syekh Zaini Dahlan dalam sirahnya, Nabi Jibril tu ketika Nabi di Gua Hira, Nabi turun jumpa Rasulullah, kemudian Nabi tebuk tanah tu. Maksudnya dalam gua tu ditebuk keluar air. Ketika keluar air, Jibril berwuduk. Maknanya Jibril ni berbentuk dihyah sudah, manusia. Yang dihyah, yang hari itu cari-cari turun wahyu kan. Akhirnya ditebuk wuduk Jibril. Ketika selepas wuduk, Nabi kan mantau atau perhati saja. Akhirnya Jibril kata, Muhammad giliran kau buat sekarang. Akhirnya Nabi buat. Selepas itu Jibril solat 2 rakaat, solat 2 rakaat. Nabi Muhammad pun ikut apa yang dibuat oleh Jibril. Akhirnya solat 2 rakaat. Balik ke rumah, ada Siti Khadijah. Bercerita Nabi kepada Khadijah. Apa yang dia buat? Yang dibuat macam ni. Jom, pergi ambil air, wuduk. Nabi wuduk seperti wuduknya Jibril. Akhirnya Khadijah disuruh oleh Nabi, kau buat sekarang. Buat. Solat. Jadi orang yang pertama kali dapat wahyu Nabi, yang kedua adalah Sayyidina Khadijah. Ini dalam sirah tersebut. Akhirnya solat 2 rakaat. Dan solat 5 belum lagi, sebab nanti kan Isra Mi'raj. Solat 5 rakaat, dan ini 2 rakaat ni cara dia wallahu a'lam macam mana. Alhasil dalam sirah tersebut ya boleh kita pegangan juga, sebab para habaib baca sirah ini juga. Sirah Nabawiyah Syekh Zaini Dahlan. Syekh Zaini Dahlan di sirah ini disebut. Riwayat macam ni. Jadi Jibril mengajar Nabi wuduk, kemudian bukan wuduk tu madaniyah. Ayat wuduk kalau kita tengok di Al-Quran itu madaniyah, turun di Madinah dan Nabi belum hijrah lagi. Macam mana turun di Madaniyah itu untuk memberi keterangan kepada semuanya. Ini khusus kepada Nabi. Khusus kepada Nabi sahaja. Yang Madaniyah ini adalah untuk semuanya. Baik, kumpulan-kumpulan wahyu. Ustaz, maknanya masa turun ayat ini, ayat ini, Rasulullah dah tahu lah dia dilantik sebagai Rasul. Dah tahu dah. Ini pelantikan. Dah tahu dah. Seorang Rasul. Tapi cara itu Nabi tak tahu lagi. Maksudnya kita nak siapa kena ajak, siapa kena bagi tahu kan, ada sirriyah jahriyah nanti dakwahnya kan. Mengajaknya tu kan ada. Nanti ada ayat-ayat turun. Memang ada ayat turun, wahyu ni terus turun. Nanti kita akan baca untuk Nabi ni dakwah kepada keluarga dulu. Kemudian terus berturun. Iya, mula-mula tu. Masa nak bunuh diri kan. Mungkin betul-betul. Dia kemudian peresmiannya sekarang ni kan. Peresmiannya ya sekarang. Alhasil wahyu di sini dikumpulkan ya. Kesimpulan hasil daripada wahyu tadi. Kumpulan wahyu. Sebelum membincangkan secara terperinci mengenai kehidupan Rasulullah SAW sebagai Rasul dan Nabi, ada baiknya disentuh serba sedikit jenis-jenis wahyu yang merupakan sumber risalah dan bekalan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua nabi dan rasul semua dapat wahyu, semuanya dapat wahyu. Berbezanya nabi ini tak ada perintah untuk menyampaikan. Kalau nabi tak diperintahkan menyampaikan, macam mana umatnya boleh tahu dia nabi? Kan kalau tak ada perintah, macam mana umat boleh tahu? Istilahnya kalau kita duduk di zaman-zaman para anbiya ni, tak tahu mana nabinya. Macam mana? Ya, maksudnya bukan tak diperintah memperingatkan langsung, tapi mereka isytihar juga kepada umatnya. Wahai umatku, aku adalah Nabi Allah. Siapa yang ada masalah boleh tanya macam tu. Jadi ada isytihar, sehinggalah para umat tadi tahu. Ada seperti pengumuman macam itulah.
sebagai pengumuman atau satu kekuatan, satu kuasa yang ada pada dirinya yang menunjukkan dia adalah Nabi. Jadi mereka umatnya juga tak boleh berdakwah tak ada nabi kepadaku, ada nabi. Dan kau tahu sebetulnya, kau buat tak tahu je, akhirnya mereka pun kena ini kan. Kena taklif, kena paksa dan kena siksa kalau membangkang atau lari daripada nabi tersebut. Baik, Ibnul Qayyim membahagikan wahyu kepada beberapa peringkat. Pertama, mimpi yang benar, ru'yatun sholihah. Ia adalah permulaan wahyu yang diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan wahyu ni atau mimpi solihah ini seperti yang sudah kita kongsikan akan berkekalan sampai kiamat bagi orang-orang mukmin. Orang mukmin akan mengalami ini. Seperti kita boleh membaca wahyu Allah Al-Quran, kan? Wahyu anbiya yang lain tak ada nak dirasai umatnya. Kecuali umat Nabi boleh merasai wahyu. Kalau kita tengok Nabi Isa AS, Nabi Musa memiliki tongkat, Nabi Isa yang boleh hidupkan. Mengobati mungkin ada yang umat Nabi Isa ada. Ada juga yang mengobati kita pun umat Nabi pun ramai juga yang boleh mengobati orang sakit. Alhasil yang betul-betul wahyu yang kekal adalah Rasulullah. Al-Quran lah khususnya. Dan termasuk ru'yatun sholihah ini. Kedua, wahyu yang dicampakkan, yakni dibisikkan oleh malaikat ke dalam fikiran dan hati Rasulullah SAW tanpa Rasulullah melihat malaikat. Terus ada macam wahyu turun ke hati Rasulullah direct. Bukan tidur tapi ini sedar. Kemudian sebagaimana sabda Rasulullah SAW yang bermaksud, sesungguhnya Roh Kudus meniupkan ke dalam diriku bahawa setiap jiwa tidak akan mati melainkan setelah disempurnakan rizki. Tak akan meninggal seorang manusia melainkan rizkinya dah habis dah sempurna untuk dia. Istilahnya kalau masih hidup masih ada rizki lah. Oleh kerana itu bertakwalah kamu kepada Allah, carilah rizki dengan cara yang baik, janganlah disebabkan kelewatan rizkimu kamu sanggup mencarinya dengan cara mendurhakai Allah. Maksudnya yakin rizki itu ada. Selama awak hidup rizki itu pasti ada. Cari dengan cara baik. Sesungguhnya apa yang ada di sisi Allah tidak dapat dicapai melainkan dengan ketaatan. Di sisi Allah ini pahala-pahala yang besar, darjat yang tinggi surga ini tak akan didapat kecuali dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau haram kan, orang mencuri makanan, mencuri duit, kemudian dia buat makan duit tersebut, beli makanan atau beli rumah, beli pakaian. Itu rezeki ke bukan rezeki? Rizki ni kan, rizki ni ada yang halal, ada yang haram. Yang haram pun rizki juga nama dia. Itu pilihan. Oleh Nabi memberi cara di sini, memerintahkan bukan memberi cara, memerintahkan kita ambil rizki dengan cara baik. Sebab kenapa? Cara tak baik pun nanti dapat rizki juga. Tapi masalah nanti di penghujungnya. Masalah di akhirnya. Jadi cara orang mencuri pun ini dah rezeki saya, betul itu rezeki kamu, tapi hati-hati. Ya, memang rezeki dia sudah. Alhamdulillah ada rezeki sekarang. Orang tu lupa ambil kunci motor dia. Rezeki dia ambil. Ya, memang rezeki juga, memang betul lah rezeki. Dikatakan oleh Zubat apa? Wa rizqu ma yanfa walau muharrama. Dan rezeki itu adalah sesuatu yang manfaat walaupun haram. Walaupun haram, tapi ada perkiraan lah. Kalau haram itu ada perhitungan. Yang halal jadi hitung dia, haram ni azab pastinya. Ya. Alhasil rezeki ini halal atau haram. Dalam hadis ini Nabi memerintah kita cari rezeki, ambil rezeki itu dengan cara baik, cara halal maksudnya. Baik, itu yang kedua. Rasulullah terus mendapat bisikan atau wahyu ke dalam hati baginda. Baik, ketiga, malaikat menjelma kepada Rasulullah dalam rupa seorang lelaki. Lalu berbicara dengannya sehingga Rasulullah SAW benar faham apa yang dikatakan. Pada peringkat ini ada kalanya sahabat juga dapat melihat malaikat itu. Seperti hadis yang mana Jibril bertanya tentang Islam, mal huwal iman, ma huwal Islam, ma huwal ihsan, kan ditanya. Sahabat kan nampak semuanya. Baik, keempat, malaikat datang kepada Rasulullah SAW seperti gemersik bunyi lonceng.
Saya pun tak tahu lonceng yang mana satu. Yang teng teng atau yang teng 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 teng. Gitu pun tak tahu lonceng Arab macam mana kan, atau yang tapi alhasil seperti, bukan bunyi lonceng, seperti kan. Jadi kita kena fokus kepada seperti, bukan bunyi loncengnya, sepertinya kan. Germesik tu macam kuat ke germesik? Wah, mula faham bahasa ni, gemersik pun. Gemersik ni. Baik. Ya, mungkin ya. Sebab sebagian negara kan kalau nak dilanda banjir, bencana, dia kan ada dibunyikan. Sekarang siren apa? Siren ya, siren nama orang. Siren ya. Itu kalau dulu tak tang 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 kan. Kalau dulu lah. Mungkin seperti itu ya. Dalam satu ini kalau bunyi berdesing ni daun daun kita tu tersentuh oleh daun yang jatuh. Kan nama di ini kan ada daun yang setiap daunnya ada nama orang. Kalau dah waktunya mati beberapa hari, daun tu akan jatuh nanti. Lepas jatuh Israel diambil. Ini masuk list. Ini pukul berapa, saat berapa, hari apa kan. Dan mungkin masa jatuh tu kita terkena. Daun kita yang ada nama kita tu terkena. Ada orang katakan macam tu. Ketika terkena tu terkejut. Bacalah zikir, ingat kepada Allah lah, takut jatuh pula, terkena ikut jatuh pula. Tapi jangan risau, ada masanya. Pasti ada. Ada masanya masing-masing. Tak akan jatuh kalau belum masanya. Tapi insya-Allah kita selalu buat baik, tak payah risau sudah. Walaupun gerun tu ada. Dia mengatakan kalau kita nak tutup telinga tu atau nak mendengar sungai di surga, tutup telinga. Padahal surga tak pernah dilihat mata kan. Tak pernah lintas oleh hati, dengar di telinga. Tapi bukan istilahnya akan ada, kalau kita ini kan macam air yang kan. Baik, alhasil kemudian rupa seorang lelaki keempat ya. Rasulullah ini didatangi oleh malaikat seperti gemersik bunyi lonceng. Inilah cara yang paling berat dirasakan oleh Rasulullah SAW. Ini yang berat. Malaikat meresap ke dalam tubuh Rasulullah SAW sehingga peluh baginda memercik pada hari yang dingin. Ya, musim sejuk, Nabi berpeluh seperti tadilah konsepnya kan. Kemudian sekiranya Rasulullah SAW sedang menunggang kendaraan, pada waktu itu kendaraan yang ditunggangnya itu akan menderum ke bumi. Terus dia ini. Baik, kemudian pernah sekali wahyu dalam bentuk ini datang kepada Rasulullah SAW berada di atas paha Zaid bin Sabit. Rasulullah tengah duduk sama dengan Zaid bin Sabit. Zaid terasa berat sampai hampir-hampir meremukkan pahanya. Berat. Jadi duduk sama kan, Rasulullah kan kalau ada orang datang, Masya Allah dihormat, duduk sama, rapat-rapat macam tu. Jadi masa itu paha Nabi di atas Zaid. Turun wahyu. Sayyidina Ali ketika nak ambil ini kan berhala ketika waktu Mekah kan, Sayyidina Ali suruh naik ke pundak Nabi. Sayyidina Ali tak nak, ya nampak kurang ajar kan. Tak apa Rasulullah saya. Akhirnya Sayyidina Ali dibawa, tak larat Sayyidina Ali. tak mampu. Akhirnya ya baik. Baik. Akhirnya titik-titik nanti kita tahu. Kita waktu Mekah nanti ada. Baik, berat sehingga hampir-hampir meremukkan pahanya. Akhirnya Sayyidina Ali yang naik. Baik, kelima, Rasulullah SAW melihat malaikat dalam rupa asal. Dalam bentuk asal. Lalu malaikat mewahyukan kepada Rasulullah SAW seperti apa yang dikehendaki Allah. Cara ini berlaku 2 kali seperti firman Allah SWT dalam surah An-Najm. Surah An-Najm. Ini ketika Isra Mi'raj dan ketika permulaan wahyu. Ini Nabi nampak asal daripada muka, bentuk Jibril tadi. Yang keenam, Allah mewahyukan terus kepada Rasulullah SAW, iaitu ketika Rasulullah berada di atas semua lapisan langit semasa peristiwa Mi'raj, iaitu perintah wahyu, kewajipan fardu solat dan selainnya. Ini wahyunya terus direct daripada Allah terus kepada Nabi. Ketujuh, kalamullah. Ucapan Allah SWT kepada Rasulullah SAW tanpa perantaraan malaikat sebagaimana Allah berbicara dengan Nabi Musa bin Imran. Jadi
Direct dengan Allah ni ada kalanya menyaksikan Allah dengan tanpa melihat dan arahkan semuanya. Ada kalanya direct dengan Allah suara saja atau mendengar saja. Bukan suara ya, bukan bentuk huruf apa semua, Allahu a'lam. Tapi tanpa menyaksikan, tanpa perantaraan malaikat, sebagaimana Allah berbicara dengan Nabi Musa bin Imran. Martabat ini adalah sabit dan jelas berlaku kepada Nabi Musa AS melalui nas Al-Quran yang menyebutnya. Martabat ini berlaku kepada Rasulullah SAW sabit melalui hadis Isra. Hadis Isra. Mi'raj itu naiknya. Isra antara Mekah, Masjidil Haram ke Baitul Maqdis. Sebagian ulama menambah martabat yang ke-8, yaitu Allah berbicara dengan Rasulullah secara berhadapan tanpa sebarang hijab. Ini adalah persoalan khilafiyah yang diperselisihkan dalam kalangan salaf dan khalaf. Salaf, yakni ulama-ulama terdahulu, khalaf, ulama-ulama kemudian. Dikatakan salaf ini adalah ulama orang-orang kan, atau ulama-ulama yang hidup 300 Masihi. 300 Masihi pula. 300 Hijrah. Sebelum 300 kan. Sebelum 300 itu disebut salaf. Selepas 300 disebut khalaf. Begitulah yang disebutkan oleh Ibn Al-Qayyim di samping sedikit ringkasan mengenai jenis-jenis wahyu. Ke-14. Kitab Zadul Ma'ad. Saya ini soal Ustaz. Ya. Nabi Muhammad kan dia tak boleh membaca menulis kan? Tak boleh macam mana? Baca menulis. Qira'. Ya. Saya ada terbaca buku dia kata, saya tak tahu siapa Jibril ataupun macam Allah ke sendiri yang bakal baca ayat-ayat Quran tu, dia mesra ke dalam tubuh Nabi Muhammad. Dari situ dia membaca, dia boleh membaca ayat-ayat Quran. Azaz sahih. Iyalah diserap mungkin dah hafal Rasulullah. Dia kata mesrapkan ayat-ayat semua itu. Dari situ Nabi Muhammad membaca sikit sampai dia macam dia hafal lah, macam dia boleh baca lah, macam nampak lah macam tu. Tapi dia kata dalam tahu. Ya, sama dengan turunnya wahyu tadi kan. Jadi memang sunnah Nabi yang susah nak dibuat tu hafal Al-Quran. Nabi tu hafal Al-Quran. Nabi ni hafal Quran. Jadi turun wahyu, kemudian Nabi lupa, apa wahyu pertama? Tak ada macam tu. Itu kita masuk kelas hari ni, nanti minggu lepas dah lupa. minggu lepas kita lupa, minggu depan pun yang sekarang ni dah lupa dah. Tapi kalau Nabi dapat wahyu, kan, itu ingat. Memang ya, ada kemungkinan seperti itu. Jadi wahyu itu meresap dalam diri Nabi seperti itu, menolak panasnya badan, sehinggalah berpeluh tapi rasa sejuk. Boleh ini. Maknanya kalau ialah Jibril hafal Al-Quran. Kan Jibril kalau kita tadarrus kan, atau talaki tadi, kan Jibril baca, nanti Nabi Muhammad baca. Jibril baca, Nabi Muhammad Jibril. Ya, kemungkinan Jibril masa itu juga diberi ketahu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada kemungkinan seperti itu. Dan wahyu ini bukan setakat Al-Quran saja kan. Bukan setakat Al-Quran saja kan wahyu. Yakni ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Ya, semua ucapan Nabi itu wahyu, termasuk hadis qudsi, hadis sahih Bukhari itu kan wahyu. Tapi bukan Al-Quran, yang diketahui Al-Quran. Yang mungkin wallahu a'lam bab itu mungkin yang diturun Al-Quran itu melalui Jibril semua sehingga Jibril hafal, yang wahyu lain direct itu tapi memang ada kalanya perintah itu diulang-ulang oleh Allah SWT, diulang, bukan sekali turun. Bukan, kadang 2 kali turun. Jadi ada kalanya direct terus atau melalui Jibril yang kali kedua macam tu. Kita tengok yang nombor 4 tu, ayat 3 tu. Yang bawah sekali, sedikit ni. Ibn Hajar melaporkan, Al-Baihaqi, Ibn Hajar berkata, Baihaqi melaporkan bahawa tempoh mimpi yang dialami oleh Rasulullah SAW ialah selama 6 bulan. Berdasarkan ini, permulaan kenabian dengan cara mimpi berlaku pada bulan Rabiul Awal. Setelah genap usia baginda 40 tahun dan permulaan kedatangan wahyu secara jaga pada bulan Ramadan. Ini dalam kitab Fathul Bari. Baik. Terdapat kelainan pendapat yang sangat ketara dalam ahli sejarah mengenai bulan pertama Allah melantik Rasulullah sebagai Nabi dan menurunkan wahyu kepada baginda.
Satu kumpulan yang ramai berpendapat bahawa bulan pertama iaitu bulan Rabiul Awal. Sementara satu kumpulan lagi berpendapat bulan itulah bulan Ramadan. Ada juga yang mengatakan bulan Rajab. Boleh dirujuk Syekh Abdullah An-Najdi. Penulis memilih pendapat yang kedua, bulan Ramadan berdasarkan firman Allah SWT, sesungguhnya kami turunkan Al-Quran itu malam Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Anzalnahu kami turunkan itu, Al-Quran maksudnya. Tapi kan bukan mesti turun kepada Nabi, turun kepada Lauhul Mahfuz macam tu. Turun ke mana? Sidratul Muntaha ya. Sidratul Muntaha ya. Lauhul Mahfuz. Akhirnya Jibril ambil daripada itu, kan. Itu turun serentak dan turun kepada Nabi kan bertahap. Ya. Turun serentaknya itu bulan Ramadan. Seperti yang dimaklumi malam Al-Qadar berlaku dalam bulan Ramadan. Itulah malam yang dimaksudkan di firman Allah, sesungguhnya kami turunkan pada malam yang diberkati dan sesungguhnya kami benar-benar memberikan peringatan. Ini juga kerana Rasulullah SAW berkunjung ke Gua Hira pada bulan Ramadan dan seperti yang diketahui kedatangan Jibril buat kali pertama ialah Gua Hira. Kemudian timbul perbezaan pendapat dalam kalangan mereka yang mengatakan permulaan wahyu ialah bulan Ramadan. Dalam menentukan harinya ada yang mengatakan hari ke-7 bulan Ramadan, ada 17, 18. Boleh dirujuk pada surah-surah yang disebutkan. Ini mengenai khilafiyah ya, dilantiknya seorang Rasulullah SAW. Tapi Rabiul Awal lah, semua berlaku pada Rabiul hari Isnin. Di sini mengatakan bulan Ramadan, ada yang mengatakan bulan Rajab. Bulan Rabiul Awal. Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah kita khatam Quran ni. 11.30 ni.